Ay, sarito kam mada cagome ba lundo kebetulan ada balik lah ke kampung halaman istri. Hai, hari ni kita nak tengok Gunja. Gunja, ada orang cakap sini Gunja kalau cagome. Mayuah dia. Sudah nyen nadai buka kah kedai ya? Namanya kita stay dia. Nanti kalau dia.
Pada hari itu. Oh, udah lama. Pari. Pada hari. Mau tadi. Mau tadi datang. Pada hari itu. Oh, di kos dah. Bisa. Bila. So, 我没有说好。